ibu-ibu, akak-akak sekalian. Ada antara kita yang lahir-lahir inborn, inborn eh, lahir-lahir saja kita memang baik. Jadi perhubungan baik itu tidak dibina dengan usaha. Dia memang baik. Jumpa pertama kali macam dah kenal seribu tahun. Eh? Right? Seribu tahun. Maksudnya <tipun> seribu tahun. Takkan mungkin. <tipun> Tapi macam tu keadaan dia mana jumpa baru sekali macam eh, lama sangat kenal. Sebenarnya kalau kita bacakan hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatina di Aisyah ini iaitu roh kita ni pernah baik di alam di alam roh dulu. Kita ni pernah baik dalam roh. Mana jumpa jumpa terus memang boleh ngam baik, memang tak ada masalah. Inborn lahir-lahir memang macam tu dan ada orang yang faman tanakarah talafa siapa yang bersisih di alam roh maka dia akan bersisih di alam dunia maka di sinilah yang kita kena faham usaha untuk berbaik-baik sesama manusia itu perlu ha ini yang kita kena faham usaha berbaik-baik sesama manusia ha ini diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Barang sesiapa yang tidak menegur saudaranya kerana permusuhan eh, tiga hari. Maka tidak halal bagi dia untuk tidak menegur saudaranya dalam masa tiga hari jika ada pemusuhan. Dan kalau ini berlaku, maka yang paling terbaik di kalangan kamu adalah orang yang memulakan dulu ukhwah itu. Ha, jadi maknanya Nabi SAW mengajarkan kepada kita untuk kita manage benda yang memang kita tak boleh nak ngam dengan seseorang itu. Memang tak boleh nak ngam. Ini kita kena belajar. Diajarkan oleh Islam Sebab memang Ada yang kita tak perlu usaha Dia memang baik Tak perlu usaha memang baik Dia memang jadi mengam dengan kita Memang jadi rapat dengan kita Padahal bukan adik-beradik kita Bukan sepupu sepapat kita Bukan sedara mara kita Entah orang daripada mana, -mana dan. Datang daripada Somalia Datang baik dari kita contohnya <laughs> Memang Bahasa pun Tapi turut jadi baik Sebenarnya Ruh tu kenal roh tu kenal eh. Ha, ini yang diajarkan kepada kita bagaimana untuk membuat baik. Bagaimana kita perlu ucapkan membina mood untuk berbuat baik, mengucapkan terima kasih kan. Hmm. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut a uh, uh, man la yashkurun nas la yashkurullah. Siapa yang tak ucap terima kasih kepada manusia, dia tidak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana eh perlu dibentuk benda tu. Malas aku menyampah aku nak ucap terima kasih pada dia ni kan. Diajar fa'fu anhum kata Allah Subhanahu wa taala maafkan mereka kenapa perlu belajar maafkan mereka memang kita memang eh memang memang eh memang, uh, maknanya uh, ada je perselisihan perselisihan uh, seseorang dengan mak mertua dia menantu versus mertua hmm. hati biasalah kan uh, dengan adik beradik ipar duai dengan siapa lagi dengan kawan-kawan dengan bos kadang-kadang dengan suami tak yes, tahu ya. kenapa boleh berjodoh. Tak tahu tahu sebab apa. Tapi boleh berjodoh. Tapi gaduh je kerja je. Tak tahu, tak tahu sebab apa boleh berjodoh. Itu urusan Allah Subhanahu SWT. Ta tapi bergaduh je. Kenapa boleh bergaduh? Kena bina. Ha, ni kena bina ni. Kena bina uh, uh itu. Kena bina persaudaraan. Kena bina kasih sayang itu. Kena bina usaha untuk itu tu. Ha, sebab di, di, di telah diceritakan kepada kita kan kita pernah berada di dalam roh siapa pernah berbaik maka berbaiklah dia siapa tak siapa bertengkar maka bertengkar so kalau kita dah bertengkar macam mana diajar dalam agama bagaimana perlu kita membina kebaikan memaafkan kan kalau ada hak-hak yang orang ambil daripada kita mungkin kita boleh halalkan hak maruah kita hmm. ataupun mungkin kita boleh uh, berjumpa dia bertanya kan sampai dalam dalam Quran Allah ajar wahai wahai orang-orang beriman ya ayyuhallazina amanu orang-orang beriman jauhkan kamu dari sangka-sangka kan kan sangka-sangka tu mendatangkan dosa ada memang orang yang kita tiba-tiba kan sangka-sangka je kat dia tengok muka dia pertama kali eh dia ni aku, tak boleh aku tak boleh pergilah dengan dia dengan dia tak salah apa-apa pun dia tengah makan kari pap tu siapa pagi tu tiba kita benci dia tak ada kena mengena kita pun kau nak kari pap cakaplah ustaz kan tapi tapi itu yang berlaku dalam kehidupan kita ni. Eh. Ya. Ha, kadang dengan pak, bapak metua, mak metua, adik badi, Jadi maknanya di kalangan kamu adalah orang yang berusaha untuk memperbaiki hubungan ukhwah sesama manusia. Ha, sebab itu, fa'aslihu baina akhawaikum perbaikilah antara kedua saudara kamu kata Allah Subhanahu wa taala. ini menarik eh dalam hadis Nabi Sallallahu Nabi ajarkan kepada kita, Nabi ceritakan kat kita, Nabi fahamkan kat kita maknanya ada orang yang memang tak payah usaha dia akan jadi baik, ada orang yang kena usaha. Usaha untuk kita bina silaturahim itu. Kan Kerana silaturahim itu uh, disuruh dalam Islam dan sesiapa dalam hadis sendiri oleh uh, Tirmizi siapa yang menyambung silaturahim Allah akan anugerahkan kepada dia panjang umur. Hmm. Panjang umur. Saya baca hadis ini dengan ilmu perubatan. Memang betul eh. Hmm. Bila kita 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 menjaga silaturahim, mana kita tak akan stres, kita akan stres. Jadi mana jantung kita kan berdegup pun bagus kan. Jadi maknanya kesihatan kita pun akan bagus. Betul. Tapi kalau kita tak menyambungkan silaturahim, memang memang di sudut, di sudut ilmu perubatan kan, jantung mananya mananya sentiasa duk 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 du, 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 du. mananya memang sakit hati saya. Sakit. <laughs> kan? Hidung kembang kuncup, kembang hidup. Kembang kuncup, Bila man. nak mancungnya Ustaz oh. kan? Ah, oh, jadi dia pun stres, maka menyejaskan kesihatan. Hmm. Lepas tu, hadis ini dibaca ke ilmu perubatan, detali, eh? dia teli, eh? dia, bersiringan. Siapa yang menyambungkan silaturahim kata Nabi SAW. Hadis Ra'at Termizi. Maka Allah akan anugerahkan dia panjang umur ha, Umur milik Allah subhanahu wa ta'ala Allah boleh anugerahkan dia panjang umur ha, Sebab apa? Dia suruh kesihatan, bagus Kita sering menjalankan salatul rahim Hati tak ada dendam Tak ada rasa sakit hati Kesihatan kita pun makin bagus uh -huh. ha, itu, itu yang pertama Allah al-jami' ah. Allah menghimpunkan So Allah pernah menghimpunkan kita dalam ruh Keadaannya ha, Seperti mana saya sebut tadi Ada yang kita lahir-lahir Kita memang baik ada yang lain-lain kita kena diajar membina silaturahim itu. Sebab memang bergaduh akan bergaduh bergaduh bergaduh. Maafkanlah, maafkanlah. Minta maaflah, minta ampun bagi pihak dia lah. Itu yang diajar oleh agama kepada kehidupan kita. Masya-Allah itu baru yang pertama ustaz kan kita akan sambung yeah. lagi kejap lagi yang lah kata orang tu nak kena ada serasi nak berhimpun tu dalam rumah tangga pun kena berhimpun kadang-kadang dalam rumah tangga mm -mm. pun ada dendam ustaz ada rasa nak bersaing dengan Betul. dalam ahli rumah tangga jadi insya-Allah kita mm -mm. akan kongsikan lepas kita berhenti rehat seketika untuk anda jangan ke mana-mana teruskan ke setia jangan lupa jangan lupa tekan butang share <laughs> sekarang tekan kita butang punya. share Terutama yang pada suami hmm. <laughs> <laughs> Itu tag Ustaz Dia tag nama suami dia Nama isteri Ya Allah InsyaAllah mudah-mudahan kita akan sama lepas ni Untuk anda yang ke mana-mana right. Teruskan bersama kami Di IKIM Inspirasi Inforia Islami Inspirasi Inforia Islami Tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia Ustaz Muhammad Abdul Amin Masih setia dekat hujung sana Bersama dengan rakan-rakan semua Untuk perkongsian kita hari ni Asma Usna penyelesaian masalah keluarga Nama Allah Al-Jamik Allah yang menghimpunkan Dari alam ruh lagi Kita dah dihimpunkan sebenarnya Ustaz kan Dan mm -hmm. ada Ustaz kata Mungkin berkemungkinan dan juga kalau bergaduh kat dunia ni, Alhamdulillah lagi tak serasi. Mungkin mm -hmm. Ustaz kan. Jadi insyaAllah kita akan mm -hmm. sambung lagi Ustaz. Untuk perkongsian kita dalam uh, uh, Pasaran al hari ni. Silakan Ustaz. Okay, terima kasih kepada DJ Kak Hati, kepada seluruh ibu-ibu, akak-akak, abang-abang, adik-adik yang saya sayangi dan saya doakan dengan kebaikan sekalian. Okay, itu yang pertama Allah Al-Jamiah, Allah yang menghimpunkan, eh, himpunkan dalam konteks uh, maknanya kita berada di muka bumi ini dan kita kita bacakan sekali dengan dengan um, uh, rumah tangga eh, ha, sebab kita tajuk kita adalah Asma Usna, penyelesai masalah keluarga. Okay, benda yang keduanya. Setelah kita tahu, okey, ada kadang-kadang orang memang hati kita tak boleh ngam dengan dia tapi diajar untuk kita berusaha untuk ngam-ngamkan eh berusaha untuk serasikan di situlah Allah akan anugerahkan pahala buat kita tu. Jadi dan yang keduanya apa dia mengenai jodoh, jodoh eh, jodoh. Jodoh ni satu benda yang rahsia Allah Subhanahu Wa Taala kita tak pernah tahu pun jodoh ni eh. Okey, rule pertama, peraturan pertama jodoh adalah orang baik akan dijodohkan dengan orang yang baik. Itu rule pertama dia. Dari logiknya macam mana? Cuba DJKIT bayangkan. Eh? Katakan satu orang tu dia ahli masjid, dia selalu pergi ke masjid. Sudah so, tentulah dia akan jumpa orang masjid lah, kan? Ada tu orang masjid. Dibandingkan orang selalu pergi karaoke, okay? Dia selalu pergi karaoke, menghabiskan masa di karaoke. Sebab itu akan jumpa juga orang yang biasa pergi karaoke. Maknanya jodoh tu di tempat mana kita selalu pergi dilembutkan hati kita fa'alla baina qulubihim Allah lembutkan hati kita tu jinak hati kita maka berjodoh kita kan jadi maksudnya jodoh ni dia adalah uh, rule pertama dia orang baik akan dapat orang yang baik ha, ini sebab tu kita minta jodoh kita jadi baik kan begitu juga dengan anak-anak uh, kita kan begitu juga keturunan-keturunan kita dapat jodoh yang baik eh? Kan? itu Allah al-jami' Rule yang kedua, ada juga. Hmm. Ada juga jodoh ni orang baik dapat orang yang kurang baik. Hmm. Kan? Jadi bukan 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 kita di zaman kita saja. Dalam al-Quran Allah pernah cerita ada isteri para nabi juga. Ui, nabi para nabi juga isterinya ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang sangat engkar dan mungkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Antaranya isteri Nabi Nuh alaihi salam antaranya isteri nabi uh, Lut alaihissalam sehingga dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ceritakan kisah kedua-dua isteri ini <Sessizuk> <Sessizuk> kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi syai'. <Sessizuk> Maksudnya kedua-duanya ini berada bersama-sama dengan um, um, tahta min ibadina solihaini Dua orang yang sangat soleh. Iaitu apa? Isteri Nabi Nuh AS dan isteri Nabi uh, Lut AS. Tapi kedua-duanya fakhana tahu Kedua-duanya tak percaya. Kedua-duanya engkar. Kedua-duanya mungkar Allah Subhanahu SWT. Kenapa? Kenapa? Uh, inilah rahsia Allah Subhanahu SWT dalam menjodohkan seseorang itu. Itu Allah saja tahu. Sampai Allah sebut dalam Quran kadang-kadang asa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum kadang ada perkara yang kamu tidak suka tetapi perkara itu memberi kebaikan kepadamu ah kita tak suka tapi benda tu maknanya beri kebaikan kepada kita macam lebur jodoh eh tiba-tiba dilembutkan hati rupanya barang satu ke langit satu satu ke timur satu ke barat eh tak sama eh Aa, jadi maknanya itulah usaha kita untuk sama-sama memperbaiki diri usaha sama-sama untuk meningkatkan diri menuju kepada Allah Subhanahu Wa dan kalau anda kata kadang-kadang uh, hikmah dia kita tak tahu kan uh, katakan suami kita memang orang yang brutal kan contoh <tell> kan <tell> kita memang orang yang lembut baik kan solatnya jaga isteri suami memang Beuh, -eh, masa sembahyang pun tak jagalah apa semua. Tapi memang hebatlah menyelesaikan satu masalah. So, memang dia boleh menyelesaikan masalah-masalah. Kita ni memang baik, nice kan. Maksudnya bagus. Kita tak tahu. Rupa-rupanya Allah Subhanahu Wa Taala gabungan antara kita yang baik dengan suami yang baik macam tu dapat anak yang memang hebat tapi baik. Oh, kita tak tahu tau. rupanya Allah nak zuriat kita tu sebenarnya yang akan menjadi satu orang yang hebat dan juga baik boleh memberi sumbangan kepada agama, bangsa, negara. Sebab apa? Sebab zuriat itu. Ha, eh? Kita nampak macam kita je. Haru pening kepala aku dengan suami. Padahal Allah nak zuriat itu yang bagus-bagus. Itu itu atas urusan Allah Subhanahu SWT. Jadi Allah Al-Jami'ah. Yang keduanya Allah satukan jodoh. Jodoh adalah rahsia Allah Subhanahu SWT. Jadi peraturan pertama orang baik akan dapat orang yang baik. Peraturan kedua ada kadang-kadang Orang baik dapat jodoh yang tak baik, Allah Subhanahu Wa Taala yang tahu apakah rahsia dia, apakah kebaikan-kebaikan dia. Kita mohon kebaikan-kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu bapa, kakak, tuan-tuan muslimin muslimat sekilan. yang ketiga. Dan yang ketiganya Allah al-Jami, Allah menghimpunkan. Apa dia? Allah himpunkan orang yang baik, orang yang soleh akan dihimpunkan dengan kawan-kawan yang baik. Kan? Okay? kita akan berjumpa orang macam kita dekat mana kita pergi kita akan jumpa orang macam kita dekat mana kita pergi kalau kita hari ini orang yang suka menghadiri majlis ilmu pergilah ke mana-mana pun kita akan jumpa kawan-kawan yang hadiri majlis ilmu satu orang yang kaki dangdut pergi mana pun dia akan jumpa kaki dangdut eh <laughs> dia akan jumpa kaki dia tu ha, so itu kan dalam sama pattern dalam, kaki dia sama pattern kaki dia sama pattern eh dia punya kaki itu sama pattern ha <laughs> jadi maknanya kita ni sebab tu kita boleh teropong diri kita kita boleh kenal diri kita dengan siapa kita berkawan hmm. kan sebab Adi, uh, al almaru ala dini khalili seseorang akan terpengaruh dengan agama kawan-kawan sekeliling dia kecuali kalau kita yang masuk dalam komuniti itu untuk berdakwah itu lain cerita tapi kawan-kawan yang sama-sama suka kita untuk berbual, berkongsi, itulah kawan-kawan yang sama jenis dengan kita. Kan? Orang yang baik akan digolongkan dengan kawan-kawan yang baik. Orang yang kurang baik ada kawan-kawan yang kurang baik dia. Kan? Sebab tu sampai sampai satu umur, bila kita telah memperbaiki diri kita, Allah akan datangkan kawan-kawan yang sama baik. Eh, kan? Dulu dulu kita kaki motor, mak rempit, sana sini kan. Kawan-kawan mak rempit lah. Antum tiba, tiba hari ni dah bagus alhamdulillah Allah datangkan kawan-kawan yang macam kita nak jadi bagus ni. Kan? Ah ha, sebab tu kita boleh tengok hari ni siapa orang kita berkawan eh sebab so, Allah Al-Jami' Allah menghimpunkan orang yang macam kita tu. Ah ha, kita hendaklah sentiasa Memperbaiki diri kita, mempertingkatkan diri kita eh. Ah ha, jangan kita biarkan diri kita dalam takuk yang sama dan lama. Sama, sama dan, dan lama. lama. Kan? Ha, kita kena meningkatkan diri kita tu, kan? Ah ha, sebab itu kita perlu minta pada Allah bagi hidayah kepada kita sentiasa nak meningkatkan diri kita dan Allah akan datangkan kawan-kawan yang bagus-bagus di sekeliling kita kan dia akan memberi sokongan memberi semangat dekat kita untuk membuat kebaikan-kebaikan kan jadi hmm. itu tiga perkara Allah al-Jami' Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghimpunkan kita kena faham konsep dia kan yang pertama kita pernah berada dalam roh Allah himpunkan kita dalam roh ada perbahasan-perbahasan yang telah saya kongsikan sebentar tadi. Yang keduanya bab jodoh eh. Kan. Ha, jodoh dan kotak rumah tangga kita Kadang-kadang macam mana Kalau suami kita tu memang macam-macam hal dia Ada cara dia untuk menguruskan Dan yang ketiga mengenai kawan-kawan Yang ada di sekiling kita itu hmm. Sebab tu hari ini kan uh, Kalau zaman sekarang ni Ini saya cerita zaman sekarang ya Kalau ada orang cakap Ustaz Saya ni nak baiki diri dah Ustaz Apa nasihat Ustaz pada saya Saya kata abang ataupun akak Akak ambil telefon Ah, ha? nak bekiri dia ambil telefon, bukan ambil Quran ke? Ya ambil Quran. Hmm. <laughs> ke baca Quran kat telefon. Ya, baca Quran kat telefon pun tak apa. Eh, baca Quran pun okey. Cuma ambil telefon dulu. Untuk apa? Diamlah kata nak tanya ni. <laughs> okey. Apa dia? Buka senarai nombor kawan-kawan, delete kawan-kawan yang tak membawa kita ke akhirat. Kan? Kalau macam Ustaz, seneng jadi baik dah Ustaz. Betul ni, betul tak Nak dengar nasihat? Nak delete kawan-kawan, grup-grup, grup-grup yang tak bawa kita ke akhirat. Yang kawan-kawan yang kirim gambar yang tak senonoh, hmm. kirim video-video yang tak senonoh, hmm. kan? Kirim artikel-artikel yang tak senonoh, delete aja. Sebab sebab bukan delete, bukan kita putuskan rahim tak. tak. Kita tetap boleh berhubung, tapi kita tidak mengutamakan dia dalam berhubung, dalam berbual, dalam bercakap. Kita utamakan kawan-kawan yang ajak kita ke arah kebaikan. Hmm kan? Hmm. Ah, itu tiga perkara wallahu ala. Masya masyaallah Bertepatan sangat ustaz sebab kita ada terima whatsapp daripada sahabat kita ni Amira dari Johor ustaz dia kata jika uh, seorang lelaki-lelaki yang dah berkeluarga umur 40 tahun lebih dalam grup whatsapp kawan-kawan beri uh, video tak elok gambar-gambar tak elok malu anak-anak uh, melihat gambar kadang-kadang tu boleh gaduh besar ustaz dengan isteri sebab benda-benda hmm. benda macam ni jadi apa hukum da. kepada orang yang suka melihat benda yang tak elok dan bagaimana hmm. seorang isteri merasa jijik pada suaminya sebab suami hmm. melihat benda yang tak elok itu kalau boleh nak bagi counseling sedikit sebab apa sebab suami dia memang tengah dengar kamu sekarang ni Ustaz Okey Okay Jawapan terlepas kita Boleh terus Teruskan Bagi tenang Teruskan kak? Bagi share, teruskan Share suami Inspirasi Inforia Islami kembali kita bersiaran menerusi perkongsian persona di Zara bersama Ustaz Muhammad Abdul Alamin di hujung Skype bersama dengan rakan pendengar hari ini cerita tentang Asma'usna husna penyelesaian masalah keluarga al jami' i. nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala masya-Allah terima kasih banyak ustaz alhamdulillah hari ini ustaz kongsikan ada tiga perhimpunan yang Allah dah tentukan pada kita dalam roh patu jodoh kita berkawan dengan siapa dan tadi soalan sahabat kita yang dengar sama-sama <coughs> dengan suami alhamdulillah dengar sama dengan suami kan puan okay. Amira kata kalau macam suami dah Berkeluarga Umur dah 40 tahun lebih Anak-anak dah mula Nak membesar Tengok Gambar-gambar uh, Perkongsian di grup-grup sah uh, Sahabat suaminya Dengan gambar yang tak baik Dan tak elok Ustaz memalukan Jadi, Macam mana Ustaz uh, Nak kita tarbias Sebab kadang-kadang rasa jijik uh, Dengan suami sebegini Bagaimana okay, Ustaz? Okay uh, Benda yang perlu Kita tahu Ni di dua-dua Kita di dua-dua Sama istri ataupun suami Tadi kan Setiap orang dia ada mazmumah dia. Hmm. Mazmumah, mazmumah ni kelemahan diri tau. Kelemahan yang memang inbound. Lahir lahir dari kelemahan. Dan kelemahan orang ni dia dua tiga benda aja dia dia tak banyak tau kelemahan yang main memang kelemahan dia ada dua tiga benda je okey ada orang hari ni kelemahan dia uh, duit contohnya dia memang tak boleh nak pegang duit dia akan boros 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 ada orang kelemahan dia panas baran sikit-sikit amak sikit amak sikit amak ada orang kelemahan dia perempuan dia pantang tengok perempuan dah licin dia pening kepala tau kan dan kelemahan-kelemahan ni maksudnya ni kita kena kenal diri kita dia kalau anda kata suami tu kelemahan dia memang perempuan kan memang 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 dia kena uh, maknanya menjauhkan diri daripada benda-benda yang demikian. Uh -huh. Sehebat mana dia, naik haji 3 4 kali pun kalau kelemahannya itu dia mesti tombang kalau dia dekat dengan benda itu. itu kita kena faham ya. Eh? Kalau suami kita, kelemahan dia tu bukan perempuan, jangan rumsing. Kan? Uh, 20 tahun kahwin sekali-sekali jadi hal itu itu adalah respon keadaan sekeliling. Tapi kalau kelemahannya itu kita boleh tengok Setahun sekali Dua kali so, Jadi hal Ada je hal Usaha perempuan Macam ha, mana kita kena kenal Jadi nasihat saya Kepada suami tu tadi Kalau itulah mazumah kita Memang elok delete lah Kawan-kawan situ delete je lah mm -hmm. Ataupun kawan-kawan macam tu Kalau tak delete pun Maksudnya Dapat whatsapp dia Terus delete Jangan tangguh-tangguh Sebab kalau kita tangguh kita, Eh sayang lah nanti Lapan-lapan nak tengok kan Mesti akan tengok punya Kalau itu kelemahan kita Kalau orang itu bukan kelemahan dia InsyaAllah Dia tak akan tengok orang kirim macam mana pun dia takkan tengok. Kan? Ha, kalau dia kata kelemahan itu orang tak kirim pun, kirimlah, kirimlah. Maknanya dia akan mencari benda tu. <laughs> kalau saya tanya kat grup, tu. kenapa tak ada kirim? <laughs> kenapa tak kirim? <laughs> kenapa tak kirim? Astaga. Kalau kelemahan itu. Ha, ini kita memang kena faham. Ya? Jadi bagi isteri, kan? maknanya kalau nampak suami macam itu, memang kita pun tak suka, kita rasa jijik, kita rasa macam, eh apa ni kan? Ha, so tegurlah dengan baik dan teruskan teguran. Hmm. Orang macam ni kadang-kadang kalau tak ditegur, maknanya dia akan terbabas, dia akan terlupa. Tegur, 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 tegur dan baik. Dan baki doa kepada Allah Subhanahu SWT banyak-banyak. Eh. Se Sebanyak mana kita tegur suami kita, dua kali ganda banyakkan doa kepada Allah Subhanahu SWT. Allah. Wallahualam. Hmm. Sekali tegur, dua kali doa. Asyallah, mm. Alhamdulillah. Terima kasih banyak ustaz. Daripada Zainab Loli ustaz kata macam mana ustaz untuk kita memujuk hati uh, nak berbaik dengan seorang yang telah pun berlaku pertengkaran. Kerana memang niat nak berbaik semula ustaz tapi kadang-kadang hati tu berkata-kata ustaz. Macam mana? Uh, baca uh, doa la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allah akan bagi kekuatan hati tu. Sebab memang kita sebagai manusia kita bercita-cita kadang kadang nak jadi baik. Tapi secara realiti dia, kita nak melangkah tu kita macam tak mampu, kita rasa susah. Jadi zikir yang sangat bagus adalah baca La hawla wa la quwata illa billahil la'ali la'zim. Tiada daya dan tiada kekuatan melainkan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab kita nak jadi baik akhir zaman ni untuk seorang-seorang kita kadang-kadang susah tau. Ujiannya banyak sangat. Kita minta bantuan dari Allah untuk Allah bagi kekuatan kepada kita. Sebab kalau kita ni dibantu oleh Allah mudahlah segala perkara dalam kehidupan kita ni. Ha, kalau kita nak sorang-sorang kita susah. So banyak kezikir. Eh. Kita nak buat baik tapi tak macam ish macam boleh ke kan nanti dia marah balik macam mana? Bacalah haula wala quwata illa billahil al aliyil banyak-banyak. Jadikan dia zikir harian kita. Insyaallah. Insyaallah. Insyaallah insya Allah, insya Allah memudahkan. Hmm. Seterusnya, Amin. adakah benda yang sama juga Umi Samiha tanya Ustaz, kata <coughs> macam <coughs> mana kalau isteri yang jenis dia jika dia penat, mood dah ke kelaut dah tu, yang timbul marah nyamuk habis kelambu dibakar tu Ustaz. Kadang-kadang istighfar tapi nak bakar juga kelambu tu Ustaz. Macam mana Ustaz? Okey, pada saya uh, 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 macam isteri yang uh, ada keadaan macam ini, dia kena belajar untuk mengurus emosi yeah. ketika tegang eh. uh, Kita ni bila uh, emosi kita ni, emosi dah ada benda yang ada dalam diri kita dan kita tak boleh nak buang. Bila emosi kita uh, tengah dalam keadaan yang naik makin naik makin naik, dia jangan terlepas dekat satu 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 line ya. Eh. Apabila saya terlepas satu line, kita akan bertindak dengan sedar Ah ha, kita dengan separas jadi otak kita yang waras tidak akan berfungsi. Ketika itu ada bahagian otak dipanggil reptilian brain. Reptilian brain ni akan ambil alih uh, kognitif ataupun otak yang waras ni. Hmm. maka kita akan bertindak secara lah bertindak seperti haiwan so, itu istilah ahli psikologi dia, reptilian brain ni dia 10% saja. Reptilian brain ni Allah jadikan adalah untuk kita respon pada benda-benda bahaya. Contoh katakan kita kena kerja anjing ke, kita tiba-tiba boleh lompat pagar yang tinggi. Ada api, kita dengan sendiri akan tarik tangan kita. Itu reptilian brain. Tanpa sempat berfikir ya. Taklah kita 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 ada api kan. Kita tangan panas kita berfikir dulu. Eh, eh panas ni. Alangkah bahayanya. Nanti kalau terbakar kan tangan ini bagaimana ya? Nanti kena ke hospital. Wah, ini dalam keadaan bahaya tangan tu dah terbakar dulu eh <laughs> baru kita tarik Tiga Sebab minit kemudian <laughs> baru tarik <laughs> jadi maknanya yang yang tak sempat berfikir untuk selamatkan diri dipanggil reptilian brain hmm. tapi reptilian brain ni bahaya dia adalah kalau kita marah takut dia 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 dia, dia akan menguasai kita punya uh, maknanya otak manusia akal insan ataupun kog, kognitif kita panggil lah kognitif kita hmm. maka kita akan bertindak seperti haiwan ah hmm. yang mengamuk tah apa-apa kan hmm. baling barang apa yang takut yang baling bahaya mem memudaratkan diri dan orang lain hmm. itu paling bahaya so kalau ada kata agak marah emosi tak stabil jadi marah-marah apa semua maknanya kena banyakkan berselawat ambil wuduk ambil wuduk sembahyang doa pada Allah untuk Allah bagi jalan keluar bagi segala permasalahan Ha, dan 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 antara yang lain adalah berubah tempat. Kalau dalam dalam bilik pergilah duduk bawah sekejap. Kan kadang-kadang uh, maknanya uh, kalau kita tengah diri baring, kalau duduk kalau duduk baring kan, ha, maksudnya berubah keadaan tempat. Kita statik kat situ, takut kita tak boleh kawal diri kita. Wallahualam. Masya-Allah masya-Allah. Tu yang ada kan suami Start motor pergi keluar minum air kopi kat luar tu sekejap. Ha. Ie, ya, kadang-kadang bagus begitu kan? Kadang-kadang kadang-kadang eh bukan bu, bu, saya bukan cakap bagus begitu. Saya cakap kadang-kadang bagus kadang -kadang. juga begitu untuk tak layankan uh, benda tu. Hmm. Baik baik baik. Masya-Allah. Dan kita ada satu soalan ni Ustaz yang agak agak popular juga lah ni. Ada dua tiga orang tanya soalan yang lebih kurang sama daripada Syas, hmm. Suhaimi, ada puan Mariam tanya, kalau lelaki poligami dia kawan dengan uh, yang poligami juga Ustaz. Berlaku depan mata dan sahabat kita ni uh, puan Mariam kata-kata itu juga yang sedang berlaku pada suaminya berjinak-jinak dengan ...sahabat-sahabat yang berpoligami. Ustaz punya pandangan? Okey. <coughs> sebenarnya... Uh, sejak, uh, sebenarnya... Hello, ya, ya Ustaz. Silakan. Uh, sebenarnya bukan masalah poligami itu ataupun tidak. Masalah sesiapa, siapakah orang yang berada dalam keadaan itu. Kalau orang yang bagus, baguslah. Kalau orang yang tak bagus, dia hanya merangsang nafsu syahwat saja. Dia akan bercerita. Maaf saya sebut. Kadang-kadang orang lelaki ni, sebab itulah... Dalam hadis Nabi SAW pernah menegur orang lelaki yang bercerita perihal perhubungan dia dengan isteri. Sebab orang perempuan insya Allah tak akan cerita. Orang lelaki yang akan cerita berbual-bual benda yang begitu. Ini orang lelaki kat Baghdad. Eh? Ini bukan kat tempat kita. Tempat kita kena COVID. <laughs> Maksudnya semua dah sedar. Ada kesedaran. Eh? Kenapa hadis ini dituju pada orang lelaki? Sebab itu perangai orang lelaki setengah-setengah orang lelaki. Kadang -kadang. Orang perempuan jarang nak cerita apa hubungan dengan oh, lelaki ada tapi jarang sangat biasanya orang lelaki jadi kalau berkawan dengan orang lelaki kawan suami kita berkawan dengan itu yang jenis dia cerita bermesyahwat syahwat dan sebagainya elok elak lah benda tu eh. so benda tu dia tak akan datang kebaikan sebenarnya eh. sebab dia datang dia cerita hanya sebagai syahwat bukan sebagai tanggungjawab dan sebagainya eh. so macam nak tegur kita lah tegur dengan sebaik-baiknya eh. Wallahualam Baik, seterusnya soalan hmm. saya uh, kita ada soalan daripada Liza dari Johor Bahru ni Ustaz boleh tak Ustaz kongsikan doa-doa agar dapat berhimpun dengan orang-orang soleh Ustaz. Doa minta hidayah dari Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala anugerah dan kurniakan kepada kita kawan-kawan yang baik. Dia dia minta hidayah tu. Hidayah ni apa? Hidayah ni adalah bantuan Allah untuk kita membuat keputusan. Bantuan Allah untuk kita membuat keputusan hidup eh. Sebab sebab kadang-kadang kita tersalah buat keputusan. Kan? Dan kadang-kadang kita tak boleh buat keputusan. so, minta hidayah kepada Allah. Antara yang bagus adalah uh, amalkan doa ni sebenarnya bagus. Saya, saya tak usah doa kalau saya bagi doa panjang-panjang mungkin kita tidak hafal. Doa antara duduk antara dua sujud. Hmm. Okay. Kan? Sebenarnya itu doa. Eh? Lapan bentuk doa tau. Rabbi okay. warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu'ani. Amalkan benda tu pun bagus. Kalau saya uh, uh, doa, takut kita tak sebab salin dan sebagainya. Ni doa paling senang sebab doa antara doa duduk antara dua sujud tu lapan betul doa tu menyeluruh dalam kehidupan kita tu terutamanya wahdini ya Allah hidayahkan aku kan Allah hidayahkan kita untuk dapat kawan-kawan yang baik bagus insyaallah hmm uh -huh. baik terima kasih banyak kita sampai ke hujung-hujung ustaz untuk pertemuan kita pada hari ini banyak soalan kita di FB dan juga WhatsApp Wiki tak dapat kita nak santun ni semuanya ustaz terima kasih pada yang telah menghantarkan soalan-soalan tersebut dan kita sampai ke hujung sedikit kesimpulan untuk pertemuan kita pada hari ini silakan ustaz Uh, sebagai kesimpulan dia, pada hari ini kita bincang nama Allah Subhanahu Wa Taala Al Jamia, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang menghimpunkan dan kita kongsikan ada tiga benda. Eh. Pertama sekali kita di, pernah dihimpunkan di alam roh. Eh. Siapa pernah baik di alam roh, baik di alam dunia. Siapa yang bertengkar di alam roh, bertengkar di alam dunia. Maksudnya apa? Ada orang yang kita selesa inborn, lahir-lahir kita selesa dengan orang itu, tak perlu diusahakan tapi ada ukhwah yang perlu diusahakan. Ada silaturahim yang perlu dibina. Ada silaturahim yang perlu diusahakan, terutamanya bagi orang yang memang kita agak berselisih dan bertengkar ini. Ini satu kematangan daripada hadis yang kita kena faham ya. Ah sebarkanlah silaturahim, ada silaturahim yang memang tak payah diusahakan, memang terbentuk dan kuat, ada yang kena dibentuk. Yang keduanya bak jodoh eh. Bak jodoh ni sama kan. Ada rule pertama orang yang baik akan dikahwin dengan orang yang baik dan rule kedua ada orang yang baik dikahwin dengan orang yang tidak baik. Itu semua ada hikmahnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah je tahu benarlah untuk saling memperbaiki diri supaya akhirnya kita adalah orang baik bersama pasangan kita orang yang baik. Dan yang ketiganya Allah Al-Jami' menghimpunkan kawan-kawan yang baik bersama dengan orang-orang yang baik eh. Sebab itu dalam surah dalam Al-Quran Allah SWT sebut Allah panggil uh, maknanya orang yang bakal ahli syurga hmm. ya tuhan nafsul mutmainnah wahai orang-orang yang mempunyai jiwa yang tenang irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah baliklah kamu ke dalam dalam pada baliklah kamu kepada tuhanmu dalam keadaan redha lagi diridai fadkhuli jah, apa nama, buat, fadkhuli fi ibadi, maknanya masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku apa boleh soleh eh hmm. wadkhuli jannati masuklah kamu ke dalam syurgaku wallah himpun kat orang baik di orang baik mudah-mudahan Allah rezekikan saya sidang pendengar sekalian eh di dan seluruh warga Aikim eh, dan sesiapa yang menjayakan majlis ilmu kita ini orang-orang yang soleh hmm. Allah himpunkan kita dengan orang soleh di dunia ini dan orang soleh dekat akhirat insyaallah amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin terima kasih banyak ustaz untuk perkongsian pada hari ini banyak kami belajar terima kasih pada rakan-rakan yang tekan butang share juga yang sama-sama menonton pada saat ini terima kasih banyak moga kita dapat bertemu lagi lain masa insyaallah ustaz assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh